Tiga projek infrastruktur di bawah peruntukan Kerajaan Persekutuan sedang dalam proses untuk disiapkan, iaitu projek penambahan kapasiti loji rawatan air Telibong 2 Tamparuli yang akan meningkatkan kapasiti bekalan air dari 80 GLH ke 160 GLH dan kapasiti simpanan air dari 94.6 GL kepada 163.3 GL. Peningkatan kapasiti ini bakal memberi manfaat kepada 441,000 penduduk di utara pantai barat selatan Sabah. Ia dijangka siap sepenuhnya Februari 2024. Seterusnya, projek pembahagian pencawang pembahagian utama PPU Gudon Telipok yang akan meningkatkan pembekalan tenaga elektrik ke kawasan Gudon, Sepanggar dan sekitarnya yang dijangka selesai pada Ogos 2024. Projek ketiga ialah pembangunan lembangan sungai bersepadu Sungai Moyok, Sabah Pakej 3 bagi mengurangkan masalah banjir di lembangan Sungai Moyok, khususnya di Kepayan serta kawasan Kibabaik, Donggongon dan Putatan yang bakal siap pada Disember 2024. Projek loji rawatan air Telibong 2 dilaporkan telah hampir siap 94.57%, PPU Gudon telah siap 49%, manakala pembangunan lembangan Sungai Moyok hampir siap 82.64%. Haji Cik, alam mana?